Pak, ini enak-enak. Permisi, Pak. Oke. Pak, apa dibantu, Pak? Dibantu. Sekarang sama ini. Itu tadi ada. Ya udah, situ. Sip. Ya udah, maaf. Misi-misi. Oke, udah, Pak. Udah, selalu, Pak. Ini, Pak. Udah, oke. Oke. Udah, ayo. Kita minum dong. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Buka lima, ada lima tali di situ. Ujung mana nariknya? Ya, nah, diangkat dan turun, diangkat. Di sini deh, pindah kemari kali. الله الذين آمنوا بالقرآن الزامر في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا Ini mungkin dong, no? Oke. Ini mungkin dong. Dia mau itu. Dia ini. Dia. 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 D